Hai, so kita dah sampai homestay. Hari ni nak buat vlog journey to MLSM. Jom, luar cantik, cantik. Cantik. Oh, boleh mandi sini. Oh, kamera. Enter je nama ni. Balik singgah. Saya dah nak masuk di Malaysia sebab bolehlah pergi overseas. Australia, UK. Ya, Mafia. Hari ni kita nak kakak pergi interview MRSM. Sebenarnya bukan hari ni pun, esok. Doakanlah Zahira dapat MRSM nanti. Siapa yang tak nak anak pandai kan? Ya. Kalau kakak masuk MRSM nanti kita nak tukar kata kita jadi queen. Jom kita masuk homestay. Rasa macam ada di rumah baru. Assalamualaikum. Oh, ni lah homestay. Saya cari yang paling dekat ni. 10 minit nak ke MRSM. Tapi 10 minit tu punyalah jauh. Jalan kampung. Ni bilik pertama. Ada satu katil queen, satu lagi single bed. Kita tidur sini. Okay, sekarang kita nak review bilik kedua. Wow. Kita sini. Ibu ngayak lah. Kita kakak queen tau. Okay lah, untuk sehari. Sementara tunggu Zahira ajak exam, ngayak tunggu kat homestay ni lah. Okay, kita nak pergi dapur. Kita nak raya. Single bed. Ni bilik Afiah. Yang ni pun okey juga ni. Selesa turun, juga. Turun. Tapi nampaklah. Penat ibu dokong. Aduh. Pung buah apa itu. Abang, tinggal ibu. Dokong dulu. Zahira. Sini kering. Tanah basah. Ambayah dia macam ni lah ya. Lepas tu buka pintu. Peti ais. Buka peti ais. Ada makanan. Peti ais ni ada Ajinomoto. Ini bukan sponsor. Kawan-kawan ada gym. Sampailah. Berdiri. Tak sampai berdiri. Sana ni. Dia ada kaunter dekat. Ni sempat. TV. Nak kat TV ke? Ya. Yeah. Besar agak rumah ni. Bukan dengan mana? Tapi dari luar belakang pun jadi guest room. Jadi luar kecil. Gelak-gelak ni tak ada YouTube. Buka. Hati pun naik basikal. Tu ada pasal malam tu. Besar mesti DIY sini. Assalamualaikum kawan-kawan. Afia dah bangun. Sampai sekolah jangan nak pegang handphone. Tengok budak-budak di sekolah dalam tu. Ni budak bagi tahu dia dokumen yang kena bagi kat cikgu. Tu ni nanti kakak bawa pergi exam dengan IC. Yang ni semua ni bagi dekat cikgu. Bagi semua. Dengar tak? Korang nak pergi exam KKM tu, good luck. Keluarkan yang ni je. Yang ni tak payah. Bawa air, bawa roti. Support dah bawa dah? Dah. Bye. Moga kakak dah bangun sekejap dengan mana Sam. Ni baru bangun tidur. Belum mandi. Sekejap lagi hantar kakak mandi. Jom. Kita sarapanlah dulu. Ada roti, brown fries, coklat almond, klet untuk letak dekat roti, klet gulung, biskut coklat, nabati, nut, strawberry cream, biskut favourite Afia, Milo, Nestor, Harley, kopi, ada susu Afia. Okay, ini baru Zahira nak pergi exam. Slipper adik mana slipper? Tak pakai slipper. Sibuk dengan bantal busuk dia ni. Turn right on N32 Jalan Kuala Kluang TD. Pagi-pagi ni kena lah sarapan dulu. Baru dah dekat dalam meja nanti tak lapar. Jangan makan berat-berat. Nanti nak pergi tandas. Warung Kelawang Jaya. Turn left. Ni MRSM Zahira. Semuanya tak sama dengan orang lain kan. Kita kan IDCC dulu. Oh, nampak penuh jam kereta. Semua nak pergi MRSM Zahira. Zahira nak menduduki exam MRSM. Lock bag terbuka tu. Tak double check. Buka dulu. Kak dah sampai. Dah masuk. Tinggal 5 minit. 5 minit. Okey, salam ibu dulu. Yang penting keluarkan dulu dia punya. Zahira, keluarkan dulu dia punya apa? Ha? Nombor. Comelah aku dah bangun tidur. Isi original ada? Haa, ada isi. Ada pun lengkap kan? Good. Okay, good luck Zahira. All the best. Sekarang Zahira dekat dalam MRSM. Haa, tu Zahira tu. Tak ada kawan kakak ke ni? Sekarang Zahira dekat dalam. Dia tengah tunggu untuk taklimat. Mana kakak mana? Tunjukkan. Mana kakak? Okay, kita tengah ada dekat Jelebu, Kuala Kelawang. Tengok, macam kat kamera idol. Bagus. Okay, kakak dah siap jawab exam. So, kita nak ambil kakak. Wah, dia ni.
Macam mana, okey ke? Matematik dah susah. Susah sangat? Macam harimau keluar? Ada. Soalan macam harimau ke? Ya, sains tu banyak darjah 5. DN soal jawapan banyak sama tau. Yang dia tanya tu boleh ke? Public speaking. Dia tanya siapa? What? Dia ada aktiviti. Sekarang jomlah kita singgahi darjah kejap. Jalan tu memang ditutup ke? Tapi sebelah sana buka. Ya, Afiah. Afiah? Ya. Nak mandi laut? Dah tak nak duduk sini. Dah. Buka udeng. Jom, Afiah tak pernah tengok sungai. Ya, nak tengok kan dekat mana ni? Resort Gading. Jom, Ibu. Dia nak bawa bantal lah, Bu. Dia nak bawa bantal lah. Alah, Bu, cepat, Bu. Bu, cepat. Okey, sekarang kita sampai Jerang Gading Resort. Bujang. Ah, sungai. Dah, sudah mana situ je. Turun bawah. Turun? Kita takut tinggi lah. Turun mana lah. Aduh, takut tinggi. Sini aman ni. Okey, sekarang kita nak sampai pergi terjun laut. Jom. Ibu tengah turun. Aman ni. Ibu tengah turun tu. Ibu takut. Adik, tengok sini adik. Sabar. Adik nak mandi laut. Apa yang takut sangat tu? Ayah buka slipper. Adik, adik nak mandi situ tak? Ya. Tak nak. Kenapa? Hah? Jom mandi je. Tak nak. Afiah nak mandi. Naik jom. Baba. Tak bawa baju. Rugi tak mandi. Mandi laut. Yeay. Nampak member. Letak kaki dekat air. Laman ni. Tak basah. Tak ada baju Ada dah. Mana ada? Macam. Mandi tak mandi rugi. Tak puas sebab tak ada baju. Sini. Tak nak. Ni rugi tak mandi. Tak ada baju. Sekarang kita nak kira makan dah apa Pak Is. So, tak nak buat apa? Baby lah. Wah, Mani. Siapa nak mandi laut lagi ni? Wah. Afiah nak mandi laut? Macam mana untuk Afiah ni nampak ni? Boleh mandi sekarang ke? Boleh. Wah, siapa nak mandi laut? Rugi lah mandi tak mandi, tak bawa baju. Wah, ayah dah mandi tadi. Cantik, rumah orang kaya. Kucing pengen lepas tau dalam tu. Jom. Mana kucing? Aduh. Kucing lagi. Ni kucing. Ni lagi ni? Tu. Ni. Ada nak kucing? Kucing. Ya, kucing. Dah bangun? Dah bangun dah. Baru macam beduk ni. Jom. Kalau Coco Melon ni habis. Sudah habis. Habis. Coco Melon lah. Nak ni baby fin. Kita dah sampai Selangor, jadi kita nak pergi makan sate. Minumnya. Belasting tu. Sedapnya. Puri. Kita ada di Padang ni yang manis punya. Air tu. Banyaknya. Avocado. Ya.
Ini daging. Ah, ini nasi ipek adik. Ini si siap sadi. Eh, cuba rasa. Daging apa ya? Cili. Daging. Sate Dina. Uri, uri, coba uri. Apa sahaja susah nak ipek macam daging. Daging. Cari ayam. Ayam nasi.